atas 3 pertuduhan pengubahan uang haram dengan penerima RM372,009 antara tahun 2013 dan 2016 ke dalam akaun bank pribadinya. Bagi pertuduhan pertama, Chiu didakwa melibatkan diri dalam pengubahan uang haram dengan menerima uang berjumlah RM87,009 yang merupakan hasil aktiviti haram daripada syarikat Excel Property Management and Consultancy Sdn Bhd. Uang itu dimasukkan ke dalam akaun milik Chiu antara 7 Oktober 2013 hingga 4 Ogos 2014 di Public Bank Berhad, cawangan Taman Melaka Raya, Melaka. Pertuduhan mengikut Seksyen 4-1-A Akta Pencegahan Pengubahan Uang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 4-1 Akta yang sama. Bagi pertuduhan kedua, dia dituduh menerima wang berjumlah RM180,000 antara 3 September 2014 dan 11 Ogos 2015 daripada syarikat sama ke dalam akaun bank sama. Bagi pertuduhan ketiga, dia dituduh menerima wang berjumlah RM105,000 antara 4 September 2015 dan 3 Mac 2016 daripada syarikat sama ke dalam akaun bank sama. Pertuduhan kedua dan ketiga dibuat mengikut Seksyen 4-1-B Akta yang sama. Sementara itu, Pang Lee Kun.